Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari raya Maulid Batin. Oh, dah lama sampai. Oh, jalan. Tak berapa jam sangat. Awal sikit lah. Oh, iya ke? Oh, begitu. Semua balik ya? Semua ada ni. Selamat ya. Mari lah kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Sila duduk. Mana ya, Pak Batin? Tak ada jawab lah. Kita dari sini je, kat je. Selamat hari raya. Berapa rumah datang? Selamat hari raya. Dia raya belum ambil lagi. Banyak ya anak. Duduk. Bukan banyak, ramai. Duduk sini. Duduk, salam. Assalamualaikum. Kena bergerak ni. Semua baju kelabu pula. Kebetulan sama pula ni semua ni. Itulah. Ikut tema sama kami ya. Itulah semua baju kelabu. Dah halang-halang baju kelabu ni kita ambil gambar sikit hari. Memang kita belak-belak kan kuih-kuih ni bukan lemang. Lemang tak potong. Jemputlah minum semua. Air masak je. Air masak aje ada ini dah mampu. Ini jimba betul ni air mineral ni. Oh raya. Air gas ke tak ada? Tema raya tahun ni raya. Gas tak ada. Air gas ke air oren ke apa lah ini masak. Tak buka kuih tu, buka semua kuih. Itu jimba ni. Buka kuih tu. Sikat sikit. Okey, mana semua ni? Asing-asing lah. Asing-asing, kami asing-asing. Kalau saya paling jauh lah dari Kelantan. Ni awak mana kau dia kan? Saya dari Kita lah. Kami daripada Batu Pahat. Alah-alah dah kata jauh ni tak ada lemak ke? Lemak ni. Oh, alhamdulillah. Lemak kau kena api ke? Makan lemak. Ya, lemak. Buat sendiri ke, kak? Oh, alhamdulillah. Boleh makan lemak. Habis buat jemput. Belum lah tu. Kira buat balik lah ni. Pasal tak belum. Ingat raya sini nak raya mana pula, bang? Ingat raya diandiran terdekat kot. Apa kata? Kita pergi tempat lain. Di mana pula? Tapi tak apa kot. Petang ni kita raya sini dulu. Plan tempat lain malam lah. Itulah. Lucky ball. Mana? Lucky ball lah. Lucky ball tu malam-malam sikit. Lucky ball Kalau begitu petang ni kita pergi raya rumah tidak jelas. Jadi sudah banyak. Nanti malam kapan tu kita pergi malam. Meriah mah. Meriah pun ada lagi kan? Capek lagi? Ada simpan sikit. Ada lagi simpan sikit lagi. Baik. Sikit. Sama dengan baik. Oh, cincin. Dia tadi nak pergi beraya rumah selepas ni rumah jiran. Kau nak sama. Rumah mana dulu? Ya, itu nak. Macam mana nak pergi? A few hours later. Ay, dah malam ni. Sampai malam kita cari burung lemang tak jumpa ni. Itulah pasal. Aduh. Ada, itu tadi aku nampak. Ada kat ujung mana tu? Cuba tengok wayar depan sana. Mana tahu ada. Ya, yeah, depan lagi. Eh, tapi hilang. Apa dia? Aduh. Bulu lemang ke? Ya, yang kau jumpa. Ada bulu lemang ke? Apa ni? Apa ni? Apa benda ni? Ini rasanya peninggalan Belanda. Barang baik ni. Belanda ke? Ke dia orang lupa bawa pergi Palestin? Palestin dah tak pakai dah ni. Yeah.
Habis, kita nak cuba ke apa? Aku rasa cuba tengok ni, kita check. Inilah peluang kita. Buluh lemang dah tak jadi dah. Tak jumpa dah ni. Sebab buluh lemang rosak program. Kita main meriam saja. Ha, kita cuba malam ni. Okey tak? On. Kita malam raya kita main meriam lah. Okey dah, kita cuba. Nak beli mercon macam mahal. Mari kita cuba. Baik. Ajum. Ajum. Jom. Cari tempat rehat. Dah tengok. Rekam dari tengah setting. Okey. Mana ni budak-budak ni? Dah kata nak main meriam. What? Yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dah start main ke? Baru nak test ni, baru nak test. Tak tunggu dah sekejap. Pergi masjid tadi. Oh, apa? Oh, kami dah jamak dah. Kami dah jamak. Okey ya. Tak tahu lagi, baru nak test. Okey tak okey, kita test dulu satu. Tengok eh. Kalau tengok pada batang tu, okey ni. Ha, okey okey, kita test dulu, kita test dulu. Ni dah lama sangat ni mesti power. Kita test satu dulu. Okey. Harap-harap bunyi power lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, power, power, meriam Belanda. Oh my god. Wow. Jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit. Jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit. Bagi power Zaid, bagi power Zaid. Bagi power Zaid. Wush, mantap. Nice. Eh, mana member seorang lagi? Tak sampai. Itulah. Satu pun. Patut dia yang rasminya ni. Eh, itulah. Lepas Isyak dia datang main. Ini dah buat apa ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lama sampai. Saya minta maaf lah. Ya, Syekh. Lambat. Imam macam orang panjang tadi. Oh, patutlah. Habis bentang sejadah ke? Eh, apa? Lipat sejadah? Lipat sejadah. Oh, tak apa, tak apa. AJK Masjid. Oh, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Dah mula ke? Dah, dah, dah. Tadi kita dah mula juga. Oh, bunyi padu, bunyi padu. Bunyi padu. Baru dah. Mana okay. Bunyi dah dia punya tu. Kita tengoklah. Oh, kita bagi yang baru. Okey, bagi dia pula. Kita bagi dia pula. Okey, jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit. Kena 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 kena. Kita tengok padu tak padu. Woi ni. Allah Maha mantap. Oh, power, power. Okay, kami daripada tim CK Production mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya.